ini kari yang dah, ni padai orang tu orang yang mana? Ni berde pedi ke ana? Pedi yang lain yang dah, ini ke santosa. Ni orang anam, padai kanak kanak tu urkan de, apade ini ke kali le harang guru. Ni ne, ni ana rakum. Urkan kanak kanak baki wikina subham, ini kila, padai ni le ganane. Marakan ni anda ni serikya, hormi pikan. நீ வருதை சமன் நடத்தன்றா, சேரா, நீ போ.